dan pada PRU yang lepas telah pun menang dengan majoriti 3,413 undi. Jadi situasinya bagaimana? Rakan pelapor Ashikin sudah pun bersedia di N13 Sikamat. Silakan. Baik, terima kasih. Saya masih lagi berada di Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Haji Muhammad Reza bagi proses pengundian pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri PRU DUN ke-15. Perkembangan terkini yang dapat saya bawakan dari sini adalah calon Pakatan Harapan Datuk Seri Aminuddin Harun yang juga merupakan penyandang kerusi Dewan Undangan Negeri N13 Sikamat telah pun mengundi tadi, dan beliau yang merupakan calon nombor 2 N13 Sikamat itu hadir bersama-sama isteri Datin Sri Wan Hasni Wan Yusof. Baik, untuk makluman, N13 Sikamat ini merekodkan seramai 32,343 jumlah keseluruhan daftar pemilih yang layak mengundi, termasuk 173 anggota dan pegawai polis yang telah pun menunaikan tanggungjawab mereka pada hari undi awal 8 Ogos lepas. Dan dapat saya kongsikan pada PRU DUN ke-15 kali ini, N13 Sikamat menyaksikan saingan antara empat penjuru, iaitu merupakan calon daripada Parti Perikatan Nasional Ahmad Raihan Muhammad Hilal, calon daripada Parti Pakatan Harapan Datuk Seri Aminuddin Harun, dan dua lagi calon bebas. Baik, saya kira itu sahaja perkembangan yang dapat saya bawakan dari N13 Sikamat yang sahih.